sekarang ni saya dah sebut 2-3 minggu ni ya, di Indonesia juga panas bahas tentang saya bukan anti golongan yang disebut Habib-Habib ni tetapi masalahnya ialah exaggeration apabila orang cuba melebih-lebihkan seolah-olah keajaiban yang luar biasa Habib itu macam saya sebut boleh padam api neraka boleh duduk bila bila dipanggil boleh selesai masalah bila dipanggil boleh menyelamatkan dan tuan-tuan tahu setiap orang yang exaggerate ni dia besarkan ini dia ada faedah dia belakangnya Saya selalu sebut contoh pada tuan-tuan kalau betul ada manusia yang begitu boleh ganti Tuhan walaupun mereka tak katakan di Tuhan mereka kata kita tawasul, tawasul lain makna dia istirahat minta tolong kepada mayat lain kalaulah ada orang yang you boleh sebut nama dia panggil dia, dia boleh tolong kenapa awak tak panggil Abu Bakar? Ya? tidakkah Abu Bakar insan yang terbaik sepahir dari Nabi? kenapa tak panggil Omar? kenapa tak panggil Osman? kenapa tak panggil Ali? tapi mereka tak panggil nama-nama sini. -nama Maka panggil Habib-habib mereka, wali-wali mereka yang ada di kubur tertentu kerana di belakang ihal ini tuan-tuan ada bisnes yang lain. Awak kalau nak ni, awak kena pergi kubur wali sekian. Wali sekian ni saya yang akan bawa. Saya yang ada kenalan dengan dia. Ha ini cucu dia. Ha ini darah-darah semua ni ada program yang akhirnya ada pihak yang akan collect duit atau menggoong keuntungan. Dan itu yang berlaku. Pergi ke Mekah tak puas hati lagi. Lagi tak pidu, minta dikubur. Di India, Brelwi, Semayang tak puas hati lagi. Nak doa, pergi ke kubur. Dan normalisasi ini, cuba dibawa ke dalam negara ini. Oleh sebahagian puak, yang kemudian menamakan mereka sebagai ahli sunnah wal jamaah. Tidak ada kaitan hal ini dengan ahli sunnah wal jamaah. Bahkan ahli sunnah wal jamaah menentang hal ini. Di mana Abu Hasan Asy'ari sebut hal ini? Abu Hasan Asy'ari seluruh apa yang dia adalah membahaskan masalah sifat, masalah-masalah isu di dalam akidah. Di mana masalah kubur yang disebut oleh Abu Hasan Asy'ari. Dan ini pengajaran kepada sebahagian golongan salafi yang pelampau yang memusuhi Hasan al-Banna rahimahullah Hasan al-Banna dalam usul al usul 20 Hasan al-Banna 100 tahun yang dulu Hasan al-Banna telah merumuskan 20 usul dalam agama salah satu usul yang mesti dipahami oleh pengikutnya berhubung dengan memanggil mayat di kubur baca usul 20 Hasan al-Banna soal ayat sifat soal mayat di kubur soal tawasul soal ibadat yang mengikut Nabi semua Hassan al-Banna masukkan dalam 20 usul dia kamu memusuhi Hassan al-Banna akhirnya kamu tengok yang datang ni siapa yang datang ini membawa ajaran-ajaran yang pelik kalau betul kenapa pergi panggil wali tu orang telah bersalam dengan Abu Bakar orang telah bersalam dengan Omar tak ada siapa tiap-tiap hari Hidup punya puja Omar Seolah-olah itu pula Perantara dengan Tuhan Nabi SAW Nak berperangan Berperangan badar Nabi sujud Minta supaya Allah menangkan Nabi bersiap Nabi tak kata malam ni kita mandi tapak Buka jurus Quraish main daripada jauh Kita jurus sekali Semua terpelanting tak ada di dalam peperangan Uhud, apabila mereka langgar arahan Nabi, tewas peperangan itu, patah gigi Nabi, cedera pipinya. Nabi sedih, terbunuhnya Hamzah, syahid. Terbunuhnya sahabat-sahabat yang dikasih. Tak ada pun. Nabi kata Hamzah, tak apa. Aku bagi satu ilmu kan, dia petikam tak jadi apa. Ini satu rupa bentuk agama Yang diperkenalkan versi Yang tidak dikenali oleh zaman Nabi Sebab itu uh, Dr. Yusuf Al-Qaradawi Rahimahullah Apabila dia membahaskan beberapa pemikiran Al-Imam Al-Ghazali Tentang masalah insan kamil Dan kita memuji ketokohan Al-Ghazali Tetapi Kata Yusuf Al-Qaradawi Sebahagian daripada teori insan kamil Yang disebut oleh Al-Ghazali dan selainnya Tidak dicapai oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu idealis. Adakah kita ada nak kata Nabi ni jenis semayang tak khusyuk? Obah kali dah dok silap dalam semayang? Insan, Ia terlupa. Ia terlupa. Supaya kita tahu kita boleh mengikut baginda. Allah Allah itu hakimun khabir maha bijaksana dan maha mengetahui hal manusia ini dihantar dengan sifat-sifat yang demikian Nabi Isa alaihissalam, sebab itu Nabi kata la tatruni kama atarat nasara Isa bin Maryam jangan kamu melampau pada aku seperti mana nasara melampau pada Isa bin Maryam Isa Maryam hanya kerana lahir tanpa bapa akhirnya apa mereka melampaui batas. Pada zaman dia, mereka hina dia. Kemudian timbul teori anak Tuhan. Anak Tuhan. Akhirnya, tak ada Ya Allah, Oh Jesus. Syiah. Berlebih-lebih, dalam dan Ahli Al-Bayt, Hussein. Tuan-tuan pergi ke, ke Mekah, musim haji ke. Uh, tuan-tuan pergi buat umrah, tuan-tuan dengar mereka kata apa? Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein. Mana Fatimah? Ha, ya Hussein, Ya Hussein. Ya Fatimah pun kadang-kadang. Tak ada lagi Ya Allah. Sebahagian mereka. Kadang-kadang sangat Ya Allah. Ya Hussein. Aghizni, wahai Hussein, tolong aku. Sekarang yang panggil wali pun sama. Minta Habib ni tolong, Habib ni tolong. Berkat Habib ni tolong, selamatkan. Ya Hussein, Ya Hussein. Dibandingkan Syiah dengan yang wali-wali yang mereka panggil Ya Hussein tu Hussein bin Ali Hussein itu adalah Hussein ibnu Fatimah bintu Rasulillah Hussein bin Fatimah Fatimah anak Rasulillah hak wali hak depa duk panggil kok Indonesia kak kok Malaysia ni kak pak mana Arab mai hak pakai jubah di negeri dia pakai pakai seluar jin mai sini pakai jubah ni yang ni wali-wali ni yang mereka panggil ni Yang konon pada mereka wali ni Dibandingkan nothing Dengan kedudukan Hussein Pun syiah tidak diterima di sisi ahli sunnah Orang sunni tak panggil Ya Hussein, Ya Hussein Apabila wafatnya Rasulullah SAW Tak ada sahabat fikir Nobody boleh jadi khalifah Kecuali daripada titis keturunan Nabi Kalau tidak mestilah Menantu Nabi Ali Tak ada Pencalonannya ialah Abu Bakar kemudian senarai nama yang uh, kemudian Omar tak ada bantahan kemudian senarai nama yang uh, Omar letakkan kemudian berlaku pencalonan antara Osman dan Ali majoriti memilih Osman bukan ahli sunnah tidak melahmati ahli bait. tapi bukan itu caranya apa yang sedang berlaku hari ini ialah naz'ah naz'ah tu pengaruh syiah yang dimasukkan dalam dunia sunni yang exaggerate habib-habib ni berlebihan dan di Indonesia sekarang dah mula ada yang mempertikaikan keabsahan kata habib-habib daripada Yaman ni memang keturunan Nabi yang ni saya tak tahulah ini perbahasan debat mereka sejauh mana Ubaidillah itu ya, uh, uh, itu sabit dia sebagai sebagai memang anak kepada uh, Sayyid Mahajir Tak apa, itu biar perbahasan ahli nasab. Tapi hatta sahabat-sahabat Nabi, ramai orang yang ke, keturunan Rasulullah, tidak dilebih-lebihkan seperti sekarang. Alhamdulillah, negeri Perleh ini kita terselamat. Kalau ni ikut negeri Perleh, negeri Perleh rajanya Syed. Rajanya Syed. Orang kata Perleh tak hormat Habib. Perleh, negeri, rajanya Syed. Jordan Said kalau nak kira semua Said kita kena angkat jangan petikai ada ahli parlimen yang Said tu no. you kena engkau? saya terpaksa sebut hal ini kerana dia telah menjadi satu barah dan orang-orang awam ini dia tak tahu apa yang dia tahu nak pergi minta ayam pergi beratok minta ayam Nabi nak perang kena bersiap telah terbunuh Omar bin Khattab hatta Ali bin Abi Talib terbunuh hatta al Hussein bin Ali dipancung kepalanya kulubuhum ma'akum wa suyubuhum ma'am bani Umayyah agama datang Tuhan tak jadikan dengan masuknya Islam awak jadi super, super superman hatta Nabi sakit bila agama datang dalam versi ni sebab tu saya tuan-tuan apa mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam the greatest miracle of our prophet apa dia Quran Quran kita tak nafikan mukjizat yang lain tapi semua orang yang masuk sekarang di Europe, di Barat orang masuk Islam, kena baca Quran, nak orang baca Quran, kena nak tahu macam mana Hamas, macam mana rakyat Palestin begitu dahsyat, dapat bertahan apa yang ada dalam jiwa di mereka. Ketika orang Barat yang kaya, Jepun yang kaya bunuh diri, tuan-tuan di Malaysia ni pun duk cakap healing, healing, healing. Semua benda dah rasa tak, tak tahan jiwa ni, nak kena cari healing sana, healing sini. Apa yang menyebabkan mereka yang dibom ketika dibom innal Allahu akbar inna lillahi wa In masih lagi sujud pada Allah di celahan batu. Tak pernah komplain Tuhan. Mereka nak cari Quran, Quran. Quran is the greatest mukjizat. Allah jadikan Quran kerana Quran adalah mukjizat yang ber, berpanjangan. Nabi ada mukjizat yang lain yang berlaku, tapi Quran adalah terbesar. Kalau orang tanya orang Yahudi, saya selalu ulang daripada dulu usia muda. Apa mukjizat Moses? Apa mukjizat Musa? Tungkat Musa. Dipukul. Keluar fan fajarat min husnata asharata ayna? Keluar air, terbelah laut. Tapi mana tungkat tu? Dulu it was, dulu. Bolehkan you show me? Boleh awak tunjuk pada saya? Tak boleh. Buku menyatakan Apa mukjizat Isa menghidupkan yang mati dengan izin Allah men, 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 mencelakkan yang buta menyembuhkan orang yang sopak Mana mukjizat itu dulu ketika Isa ada Nuh dan semua banyak Mana mukjizat Quran mana mukjizat Muhammad Quran Muhammad telah wafat Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qatbad Siapa yang menyembah Muhammad Muhammad telah wafat Tapi mukjizatnya masih ada Orang yang membaca Quran menemui keajaiban-keajaiban Quran Ia mengetuk minda manusia mengetuk hati nurani manusia Setiap yang membaca mengetahui ini daripada Tuhan yang Maha Agung kerana Tuhan Allah tak mau kita beriman terkejut kita beriman dengan menerima keyakinan bukan digempak bukan diugut diangkat bukit wa warafa'na fawqa tur. kami angkat di atas kepala kamu bukit tur bila mereka tengok bukit mereka kata sami'na wa ata'na kami dengar dan kami ta'at wahai Tuhan bila bukit turun bawah tak kena ada mereka kata sami'na wa Kami deraka. Di belah laut. Mereka lihat laut terbelah. Mereka sampai semua orang sana. Mereka kata, wahai Musa. Kami mau Tuhan seperti mana mereka ada Tuhan. Lalu Samiri tolong buat. Berhala. Semua orang yang beriman terkejut. Iman dia tak kuat. Tapi Bilal tak perlu melihat air terpancut daripada batu. Bilal tak perlu melihat keajaiban-keajaiban itu tetapi Bilal beriman kerana akalnya menyatakan Islam benar, nuraninya menyatakan Islam benar. Diletak batu di atas dadanya, tidak berubah agamanya. Sumayyah tidak melihat Nabi belum pemenang bahkan Nabi pun menyembunyikan diri daripada semasa gerakan dakwahnya, dari mengelakkan pengikutnya ditindas. Tapi Sumayyah syahid dibunuh. No complain. Tak pernah kata kalau kau benar wahai Muhammad menangkanlah kami. Ketika Khabbat al-Ard kata, "Ala tadulana, ala tans, ala tastansiru Tidakkah boleh kau doa pada kami? Tidakkah kau boleh minta bagi Allah menangkan kami? Nabi sebut tentang apa yang menimpa kaum yang dahulu. Dalam hadis yang selalu kita baca. Tapi ah Nabi menyatakan walakinnakum tastajilun. Ta Tapi kamu tu apa gabah. Sekarang version yang Nabi bawa ni dia tak mau. Dia mai kalau mai kalau kau ustaz mesti boleh buat benda-benda ajaib. Baca ayat ni sembuh penyakit ni. Baca ayat ni dapat yang ni. Nak berlaku macam ni pasal ustaz tak jadi berlaku macam ni. Pergi jumpa Habib, nego tak jadi terus jadi kaya. Saya tak nafi soal iman, soal doa, kalau Allah mustajab, ia ya boleh berlaku. Tapi bukan versi itu yang Nabi bawa. Ini adalah agama yang kita beriman dengannya, kita menanggung risiko beramal dengannya untuk kita berdiri di hadapan Allah. Ya Allah, aku beriman denganMu sekali pun menghadapi rintangan di atas muka bumi ini. Hadehul din, ini agama dan versi inilah yang mesti kita perkenalkan kepada manusia jika tidak tuan-tuan tengok ramai budak-budak muda sekarang pertikai Islam jadi etis jadi macam-macam kerana dia tengok tak ada tak ada apa yang didakwa itu tak benar agama jadi mainan golongan golongan ustaz saja kalau setakat tuan-tuan nak cerita pegang jadi macam ni tuan-tuan pergi dengar padri-padri yang ceramah di gereja lagi macam-macam ceramah mereka tentang miracle mereka miracle yang mereka boleh produce kononnya in the name of Jesus tuan-tuan setakat nak puji Habib keturunan Nabi tuan-tuan pergi tengok syiah puji lagi hebat bukan puji ni hat keturunan Nabi Hak Mai dah jalur ke berapa ni imam dia yang 12 tu semua keturunan Nabi daripada Hasan, Hussein Baqir, Sadiq, Kazim semua keturunan Nabi memang terus cucu-cucu Nabi kalau itu menjadi pengukur maka Ahli sunnah dalam mazhab yang salah. Tapi landing yang saya sebut, landing yang sedang datang ni dia terbangkan dulu versi ni. Nanti Syiah datang mudah. Kalau satu orang boleh panggil wahai Abdul Kadir Jalani, aghisni ya Ghaus, wahai Abdul Kadir Jalani tolong aku. Why is different? Awak panggil, oh Jesus help me. Wahai Jesus tolong aku. Nabi Isa lah Nabi. Ni Rasul, yang ni wali saja. Kalau boleh panggil wahai Habib tolong saya. tuan, -tuan tengok Indonesia banyaklah cara macam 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 ni. Lebih baik panggil ya Hussein, wahai ini. Hussein bin Ali, cucu Nabi, tolong aku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.